Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So bersama saya kali ini dalam segmen Equine P.O.V. Okay, sekejap. Korang jangan lupa tekan button like, share, subscribe and apa yang satu lagi? Siapa yang tengok video ni, tolong jangan lupa like, share, comment and subscribe this video supaya kita orang akan dapat banyak lagi idea, dapat sokongan daripada korang untuk kita orang hasilkan pelbagai video dan konten yang menarik untuk hiburan dunia korang. Semua benda tu free sahaja tanpa perlu dikenakan charge bayaran. Okey, apa yang korang buat tu, saya doakan supaya Allah mudahkan urusan perjalanan hidup korang. Okey, pada episod kali ini saya nak cerita tentang confident terhadap diri sendiri, iaitu percaya kepada diri sendiri, yakin terhadap diri sendiri. Dalam kehidupan kita ni, setiap orang pasti akan mengalami benda yang macam kita ni tak yakin dengan diri kita sendiri. Kita ni tak percaya dengan diri kita sendiri, kita boleh buat benda tu. Okay, no, kau boleh buat, cuma kau tak ada usaha. Cuba kau ada usaha, kau berusahalah untuk capai apa yang kau nak tu, pasti kau boleh. Okey lah, saya nak share satu cerita ni, pengalaman saya sendiri, iaitu waktu saya LIBK. Okay, waktu saya latihan intensif bakal komander, sebelum saya menjadi seorang komander, kita orang ada macam ujian kawat tau. Ujian kawat tu kita memerlukan suara, right? Waktu tersebut, bayangkan saya tak ada suara tau. Saya memang tak ada suara langsung. And tiba-tiba nama kau dipanggil untuk kau bagi hukuman kawat. Aku rasa tak ada suara. Memang tak ada suara. Aku dah risau gila dengan aku risau gila dengan markah. Tak boleh buat, aku tengok nak give up. Sumpah aku nak give up gila. Sebab aku rasa macam tak boleh ni, aku tak ada suara. Macam mana aku nak buat, macam mana aku nak panggil orang. Tapi aku rasa macam tak apa, buat je Alia, buat je. Okay, so aku pun pergi depan. Aku pun macam, kan kita kena panggil squad dia kali kan. Tiba-tiba ya Allah weh, sumpah suara tak ada langsung. Tak ada langsung. Kau bayangkan kita panggil squad dia macam macam tak ada suara. Dengan muka malu gila depan orang ramai. 3 kali aku panggil squad, 3 kali juga tak ada suara. Okay, lepas tu aku dah rasa macam waktu kali ketiga aku panggil squad tu still tak ada suara. Aku rasa macam nak give up. Aku rasa macam nak stop, nak duduk tepi jap. Macam tu. Tapi aku tak tahu mana datangnya satu macam mana cakap semangat. Dia tiba-tiba masuk dalam diri. Tiba-tiba aku macam, okey tak apalah, kau boleh buat. Kau kena yakin dengan diri kau yang kau boleh buat. Yang tu saya percaya dengan diri sendiri yang kau boleh buat. Biarlah suara tak ada ke apa, kau kena habiskan. Jangan stop sampai situ, teruskan. Dia macam ada satu suara yang membisikkan dekat saya, buat je. Ada suara tak ada suara, buat je. Dan saya masa tu saya tarik nafas, saya cakap dengan diri saya, okey kau boleh. Waktu saya panggil, dengar sini semua sekali, tiba-tiba suara ada. Yes, tiba-tiba suara ada. Benda ni rasa macam saya tak boleh nak lupakan. Susah untuk saya lupakan peristiwa ni. Sebab memang bayangkan daripada tak ada suara, tiba-tiba ada suara yang kuat. Adakah ini satu keajaiban yang Allah kasih? So dekat sini, apa yang kita nampak, jangan sesekali korang tak confident dengan diri sendiri. Jangan sesekali tak percaya dengan diri sendiri. Dan jangan sesekali korang give up dengan dia. Sebab once kau dah give up, once kau dah tak percaya dengan diri kau, kau dah tak ada semangat tu dah. Kau dah tak ada semangat nak buat, nak teruskan apa yang kau buat. Okay, so korang kesimpulannya, korang kena percaya dekat diri sendiri dan jangan rasa macam diri tu macam tak yakin lah. Okay, stop. Kita dah 2021. Korang ubah persepsi minda korang, jadi lebih positif, jadi lebih yakin dan percaya pada diri sendiri. Okay, so percaya pada diri sendiri itu adalah satu kunci yang utama dalam diri korang. Okay, bye.